Aukaro ia kita gini konga nenun suangai atebus maka ina katemerua am kegi yagi takabeni antai. Atebus maka pun ngai arikin tutukan kai untukin titai. Maya ia kita gini tutukan yakun disuragi. Awa cewa itu pun ibu kini kaya nak tahu ni kata ni. Irang intara ni men, mayro, ngai. Bukan tangiran nak kata ni ay, awa pun nak kaya irang. An ya kaya tak kena. Hati ya bangkan ay tangiran apa yang ada ki awa tak kiti. On ne, nanga awa kapenian tak mayro nak kata ni ay. Ya gitu ki kita mayro. Aku tak kira kau yang apa nak guna antai bukan apa aku akhir pas jika apa isinan. Naran nari suangai temau. Ya ke bapa kira kende temeru me tangir ati bos maha nak kau yai. Wah ni awak dah kaki. Bibit